Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanah tamassuka bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha wajhihi qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina syafi'in rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu khususan ila ruhil imam qutbil irsyad wal ibad al habib Abdullah bin Abi Muhammad al Haddad wa ila ruhil bisan min Abdullah bin Asyatir wa ila arwahi walidina wa walidikum amatina wa amatikum amatil muslimin ammah ومن عمر هذا المكان سابقا والهيكا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله تغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. InsyaAllah kita teruskan sambungan pengajian kitab Adab Sulukul Murid, langkah praktis mendekat kepada Allah, yakni adab-adab seorang hamba yang ingin menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sampai pada muka surat 68 69. Yakni akhir sekali kita kongsikan muka surat 66 dan 67. Satu hadis riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Innal ladzi yaq'udu fi musallahu yadhkurullaha ba'da salati subhi asra'u fi tahsil rizqi minal ladzi yadribu fil afaqi a'ni yusafiru fiha li talabi rizqi." Disebutkan dalam sebuah hadis, seseorang yang duduk di tempat ia solat, lalu ia berzikir kepada Allah setelah solat subuh, dia ini solat subuh. Selepas solat subuh, tak terus pergi kerja, tak terus berniaga. Akan tapi dia berzikir kepada Allah SWT. Orang seperti ini lebih cepat mendapatkan rezeki daripada yang mereka mencarinya di setiap penjuru bumi. Yakni maksudnya bepergian untuk mencari rezeki. Ada orang yang musafir, berlayar kat mana-mana cari rezeki. Lepas subuh saja keluar, lepas subuh je keluar, lepas subuh keluar. Seorang lagi, lepas subuh dia berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Waalaikumsalam. Maka yang kedua ini lebih cepat mendapatkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Khususnya kalau kerjanya ni kerja sendiri kan, bukan kerja office. Sebab kerja office kan kita pun kalau lambat maknanya nanti kita akan makan gaji apa namanya, gaji buta nanti. Ya. Jadi kena memperkirakan lah. Kalau gerak pukul macam ni, saya tak akan lambat. Saya tak akan lewat datang office, datang pejabat. Tapi kalau kiranya lambat, dia kena datang awal. Maknanya apa? Dia boleh berzikir di kendaraan dia atau dalam perjalanan dia. Alhasil, di sini Nabi menggalakkanlah lepas subuh ni, sekiranya kita ada kerja ya. Kalau tak ada kerja ya, wallahualam, kita kan rezeki ni kan rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau fikiran kita rezeki ni ikut usaha kita. Kalau kita niaga, jadi sudah dapat rezeki dari niaga. Ustaz, kalau saya tak buka nasi lemak agak awal sikit Ustaz, selepas subuh Ustaz, ya orang-orang nanti pindah ke orang lain. Itu fikiran kita. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala atau Nabi telah memberikan jalan yang lebih cepat sebetulnya. Buat zikir dulu, kemudian lepas zikir apa semua, baru buka kedai. Kenapa tak sambil buka kedai berzikir? Kerana kebanyakan orang kalau dah buka kedai, bawa kereta, dia tak fokus dengan zikirnya sudah. Lain dengan orang yang duduk lepas solat sambil berzikir. Macam mana dia dapat rezeki Ustaz? Dia kan jual nasi lemak saja. Dia kan sikit saja dia jualan. Memang dia akan nampaknya sikit, tapi Allah maha kuasa istilahnya, maha tahu dalam memberikan cara. Lala sekali dia beli satu barang tu beli murah,
ada orang nak beli mahal. Atau dia nak beli tanah, orang lain beli mahal, dia pula dapat murah. Akhirnya apa? Rizki juga itu namanya. Rizki juga. Orang lain asyik sakit, dia sehat selalu. Itu rizki juga. Yang lain banyak duitnya, datang apa semua. Lala sekali ya habis juga dengan obatnya, dengan hospitalnya. Contohnya lah. Atau alhasil selalu kan ada orang beli barang. Barangnya ada orang minat apa semua. Kita tak tahu kan. Alhasil yang yakin apa? Yakinlah bahasanya sabda Rasulullah SAW pasti benar. Orang yang berzikir menyibukkan diri selepas subuhnya berzikir dan kemudian bila nak dibandingkan orang yang selepas subuh tak ada zikir atau yang tak ada zikir dia terus bekerja, maka yang pertama yang selepas subuh itu berzikir lebih cepat mendapatkan rizki. Kemudian fasal berikutnya, muka surat 68-69. Ini fasal sekarang. Tadi sedikit ulang kaji saja. Sebab ambil berkat daripada sabda Nabi. Baik, faslun, muka surat 69. Walladhi alaihi al-mu'awwalu fi tariqillahi ta'ala ba'da fi'lil awamiri wajtinabil maharim. Mulazamatu dzikri lillah. Fa'alaika bihi ayuhal muridu fi kulli hal. وفي كل وقت وفي كل مكان بالقلب واللسان والذكر الذي يجمع جميع معاني الأذكار وثمراتها الباطنة والظاهرة هو قول لا إله إلا الله وهو الذكر الذي يؤمر بملازمته أهل البداية ويرجع إليه أهل النهاية ومن سره أن يذوق شيئا من أسرار الطريقة يكاشف بشيء من أنواع الحقيقة فليقف على الذكر لله تعالى بقلب حاضر وآداب وافر وإقبال صادق وتوجيه خارق فما اجتمعت هذه المعاني لشخص إلى كشف بالملكوت الأعلى وطال أثره حقائق العالم الأصفى وشاهدت عين سره الجمال الأقدس أسمى ولتكن أيها المريد مكسرا من التفكر وهو على ثلاث أقسام. Kita baca dulu muka surat 68. Sesuatu yang menjadi sandaran dalam perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala. Setelah mengerjakan segala perintah dan menjauhi segala larangan adalah terus-menerus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini termasuk jalan yang perlu ditempuh oleh salik atau murid. Orang yang ingin hampir kepada Allah perlu dia memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Az-zikru yani ingat ya, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Fadhkuruni alkurkum. Maka sebutlah ke atas kalian kepadaku, maka aku akan menyebut kalian. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Dan sebetulnya orang bila dah mampu untuk berzikir, maknanya itu adalah kurniaan, bukan balasan zikirnya. Tapi zikir itu sendiri sudah kurniaan. Kan ada orang berzikir, ada orang tak berzikir. Orang berzikir ni, berzikir saja, bukan zikirnya. Kalau zikir banyak fadilahnya nantinya. Berzikir saja sudah satu keutamaan besar yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebab kenapa? Sebab dengan kita berzikir maknanya Allah telah mengingat kita. Agak-agaklah kan dalam Al-Quran tadi al-kurkum kan? Fadhkuruni al-kurkum. Sebutlah aku akan menyebut kamu. Agak-agak yang ingat dulu Allah ingat kita ingat Allah. Mana satu dulu? Kita ingat Allah dulu ke? Atau kemudian Allah ingat kita? Pastinya Allah ingat kita dulu. Allah ingat kita, Allah buat kita berzikir. Orang yang berzikir dah dapat kurniaan. Lepas dia zikir, dijawab lagi oleh Allah. Diingati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau tak diberi peringatan oleh Allah, tak beri ingat oleh Allah, kita tak buat apa, kita ikut hawa nafsu saja sudah. Ikut syaitan saja yang tak akan zikir. Sedangkan zikir di sini merupakan satu keadaan ya, orang-orang ahli bidayah, orang permulaan yang nak menuju Allah, bahkan ahli nihayahnya, puncanya
adalah orang yang mencapai puncak juga adalah zikirnya lah la ilaha illallah nanti la ilaha illallah. Yang zikir semuanya adalah ahli zikir. Jadi sebelumnya sudah solat 5 waktu, menjauhi maksiat, solat rawatib, kemudian zikirnya. Sekarang ini zikir. Dikatakan menjauhi segala larangan terus-menerus berzikir kepada Allah, mengingati Allah SWT. Maka diharuskan bagimu melakukan itu wahai para murid. Harus ni bukan mubah, harus wajib. Maka diwajibkan bagimu, sebab ini kan terjemah bahasa Indonesia ni kan. Terjemah bahasa Indonesia ni. Jadi kalau bahasa Indonesia itu harus tu wajib kan. Maka wajib bagimu melakukan itu wahai para murid. Apa melakukan apa? Zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala di setiap keadaan. Keadaan maksudnya sakit, sehat, tengah demam, tengah excited, semua berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi subhanallah, memang ajaran Islam paling kurang kita ini mengingati Allah dalam masa-masa tertentu, dalam perubahan keadaan kita. Kita nak pergi nak masuk bilik air ada zikir kan. Keluar itu paling kurang sudah. Itu normalnya orang mukmin ya, normalnya orang mukmin. Nak pakai baju, nak makan, nak minum, alhasil semuanya disertai dengan zikir. Untuk apa? Untuk membantu kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di setiap keadaan, sakit, sehat, demam, tak demam, ya. Di setiap waktu, pagi, petang, ya. Waktu sahur, waktu siang misalkan, dan tempat. Di mana-mana tempat kita digalakkan berzikir kepada Allah SWT. Bahkan di sini bahkan Imam Haddad mewajibkan kita untuk istiqamah di zikir dengan apa? Dengan hati dan lisan. Zikir bukan setakat lisan saja. Kalau zikir dengan lisan kurang berkesan. Zikir dengan lisan kurang berkesan. Zikir itu dengan hati. Tapi jangan hati saja. Ya, hati saja. Hati saja tak boleh ke Ustaz? Hati saja satu keadaan kita memang wajib dengan hati saja. Contohnya kita masuk bilik air, masuk tandas misalkan. Tak boleh ketika dengan lisan, dengan hati kita berzikir. Hati saja. Nanti kalau dengan lisan makruh hukumnya. Kalau tak ada niat menghina, kalau niat menghina boleh haram jadinya. Boleh haram. Dalam tandas la ilaha illallah. Buat apa la ilaha illallah? Ya. Melainkan dia sudah tak terkontrol dia punya lisan tadi. Baik. Perlu diketahui ya, zikir dengan Al-Quran ada perbezaan. Kalau Al-Quran kita tak faham makna, ya, kita kan dapat pahala kan. Faham, tak faham kita dapat pahala. Tapi kalau zikir kita kena faham makna dia, baru ada pahalanya. Tapi alhamdulillah zikir-zikir ni tak panjang-panjang. Subhanallah, subhanallah kita tahu arti dia, subhanallah maha suci Allah, atau subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, kita tahu semua arti dia. Allahu akbar, atau kita zikir la haula wa la quwata illa billahil azim, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kita tahu semua zikir. Zikir apa yang kita tak tahu arti dia? Mungkin zikir ya latifal lam yazal tufbina fi ma nazal innak, itu memang kita tak tahu. Kebanyakan orang tak tahulah. Ya Latif lam yazal, zikirnya siapa? Zikirnya Nabi, juga zikirnya Nabi Khidir juga. Ya Latif lam yazal tufbina fi ma nazal. Alhasil itu ada yang mengatakan doa juga. Ya, kalau doa ya kena faham juga. Macam mana orang berkata tapi tak faham yang dia minta. Ya, yang kena faham juga nantinya. Orang sekarang ini mengucapkan contoh la ilaha illallah tu subhanallah ya, subhanallah subhanallah. Tapi lisan saja. Lisan tu gerakan tu kan kita ditanya juga ya, ada pahalanya. Kemudian kalau dengan hati, pahala hati juga. Kalau digabung itu lebih berkesan nantinya. Lebih berkesan. Jadi obatnya itu dari obat luar dan obat dalam, lebih cepat. Lebih cepat memberikan impak atau kesan tadi. Sedangkan zikir yang dapat mencakup seluruh makna zikir, begitu juga hasilnya secara zahir dan batin adalah zikir la ilaha illallah. Ya. Zikir yang digalakkan adalah zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah ini adalah kalimat yang
para anbiya, mursalin, para nabi dan rasul mengajak umat-umatnya untuk berzikir ini, la ilaha illallah. Nabi Adam, apa agama dia? Ya la ilaha illallah, tauhid. Nabi Idris sampailah Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa atau Nabi Isa kan. Nabi Isa alaihissalam, semua nabi ni tak ada nabi yang agama selain Islam. Semua berlandaskan tauhid dan mengajak kepada tauhid, kalimat la ilaha illallah. Jadi memang kalimat yang sangat besar, kalimat la ilaha illallah ini. Arti la ilaha illallah, apa arti la ilaha illallah? Di sini tiada sesembahan selain Allah. Atau kita tiada Tuhan selain Allah. Ada sebagian mengatakan tiada Tuhan yang berhak disembah atau yang wajib disembah melainkan Allah. Alhasil banyak makna lah. Banyak makna. Tapi orang-orang yang arif billah, kalau orang dah mengatakan la ilaha illallah, maknanya apa? La wujuda, ya. La wujuda fil mawjud illallah. Tak ada yang ada dalam alam semesta ini melainkan hanya Allah. Sebab mereka juga mempertanyakan, kalau kita artikan kalimat la ilaha illallah, kita artikan dengan tiada Tuhan yang wajib disembah atau yang berhak disembah selain Allah, maknanya apa? Maknanya ada Tuhan tapi tak berhak disembah. Kan kalau selalunya dalam la ma'buda bihaqqin illallah, dalam kitab lah, kalau kitab fikah itu belajar macam tu. Tiada Tuhan yang berhak, yakni berhak untuk disembah selain Allah. Jadi kalau nak sembah Allah. Tapi Tuhan tu ada yang selain Allah, yang lainnya tak berhak disembah. Agak-agak macam tu arti dia. Walaupun kita tak kefahaman seperti itu, kita tiada Tuhan selain Allah sudah. Tiada Tuhan selain Allah. Yang para arifin billah ini mengatakan apa? La wujuda. Tak ada sesuatu yang wujud fil mawjud ini, fil alam semesta melainkan Allah. Hakikatnya kan tak ada semua orang ni. Semua lah, bukan semua orang, bukan orang saja. Semuanya hakikatnya tidak ada. Oleh kalau berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya renungi kalimat la ilaha illallah itu sendiri. Ya. Tak ada Tuhan melainkan Allah, boleh. Tak ada wujud fil Allah. Apa tak ada wujud dalam alam semesta melainkan Allah. Tak ada penolong kecuali Allah. Tak ada pengampun melainkan Allah. Tak ada yang dapat membantu melainkan Allah. La ilaha illallah, la ilaha. Hati kita macam tu terus. Illallah, hanya Allah. Hanya Allah, bersandar kepada Allah. Tak ada yang dapat memudahkan kecuali Allah. Tak ada yang dapat menyembuhkan kecuali Allah. Perbanyak. Berapa kali nak banyak? Dalam kitab Imam Sya'rani, pernah kita kongsikan. Imam Sya'rani menceritakan 70.000 bacanya. 70.000 menjadi idkum minan nar. Menjadi apa? Pembebas daripada api neraka. Walaupun hadisnya itu tak kuat. Hadis tak kuat. Tapi orang la ilaha illallah memang akan orang mukasyifin, ulama-ulama pernah nampak memang khasiat sendiri, nampak sendiri la ilaha illallah. Baik. Ada seorang yang kasyaf. Remaja, masih muda lagi kasyaf. Jadi boleh nampak orang. Orang seronok. Tengok dia. Maksudnya kasyaf boleh tahu, oh macam ni, awak buat macam ni ya. Oh kan kasyaf. Lalas sekali apa? Lalas sekali ibunya mati. Remaja yang kasyaf ni, ibu dia mati, meninggal. Ketika ibunya mati, nangis pula orang ni, remaja ni. Masa itu ada Sayyidina Hasan Al-Basri atau siapa, ada seorang ulama ni datang ke majlis takziah dia. Untuk takziah lah, mengucapkan azamallahu ajrak wa hasana azak. Baik. Kemudian ketika menangis ni, ditanya, kenapa engkau nangis? Saya nampak ibuku di neraka, disiksa. Kan dia kasar kan? Akhirnya ada orang bertanya macam ni, Sayyidina Hasan Al-Basri daripada jauh. Sayyidina Hasan Al-Basri ni suka la ilaha illallah. Dia baca 70.000 ni bukan sekali dua, dia baca 4 kali. Dia baca 4 kali. Jadi 7 kali 4 lah. Kan? 28 kan. 280.000 kali. Baik, kemudian yang satu untuk dia, satu lagi untuk ibu dia, satu lagi untuk ayah dia.
Yang satu lagi, ini masih free, masih kosong. Akhirnya apa dia cakap, oh betul ke dia kasaf katanya. Kan ada orang tanya kan tadi kan, kenapa menangis ibuku di neraka? Saya nak tahu dia kasaf ke tak ni. Akhirnya apa? Imam ini berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, saya ada 70,000 zikir la ilaha illallah. Seperti yang disabdakan nabimu, orang yang zikir la ilaha illallah akan dilepaskan daripada neraka. Maka pada saat ini ya Allah, sampaikan pahala zikir saya 70,000, yang 70,000 ni kepada Fulanah binti Fulan ni, yang ini ibu daripada remaja tadi. Akhirnya dia hadiahkan doa, lepas tu diam aja. Selepas diam, tengok budak tu dah senyum. Tak menangis sudah, berhenti dia. Senyum. Dia alhamdulillah, alhamdulillah. Akhirnya ini ulama ni tahu, tahu dia betul. Maknanya apa? Betul maksudnya dah sampai pahalanya, dah transfer duit, bukan transfer duit. 70,000 duit 70,000 kita nak cari susah, lama. Tapi kalau 7,000 la ilaha illallah, 1 hari 2 hari boleh settle. Walaupun bukan anak sampai. Hadiah orang tahlil, orang solat jenazah kan, Allahumma firlaha wa rahmah Allahumma firlahu kan sampai semua. Pahala itu boleh sampai. Janji pasti dapat pahala. Kalau tak dapat apa-apa, apa nak bagi? Saya nak bagi duit, tapi duit tak ada. Nak bagi apa? Istilahnya zikir tu betul-betul diterima oleh Allah SWT. Eloknya buat sendiri lah. Ini upah kita ada. Saya bagi 1,000 Ustaz. Saya bagi 1,000, 70,000. Ya, wallahu a'lam ya, boleh juga memang kan, boleh juga memang. Tapi eloknya apa? Eloknya baca sendiri sudah. Baca sendiri. Kalau tak boleh 1 kali duduk, ya 2 kali, 3 kali macam. Sampai sekarang kan ada yang 7 hari tahlil, ada yang khatam Quran. Ya. Kalau di Yaman ada orang meninggal terus khatam Quran masih itu juga. Jadi tak ditanam, tak dibawa ke kubur, mereka dah khatam Quran. Di sana senang nak cari, ya sini pun senang ya, tahfiz ya. Ada orang meninggal terus tahfiz, tapi tahfiz kan ada peraturan juga, nak keluarkan pelajar-pelajar itu bukan senang. Mungkin Sabtu Ahad atau hari-hari cuti saja. Tapi di sana ada orang meninggal saja, ya terus dibagi satu juzuk dibaca khatam, terus dihadiahkan sampai kadang 100 orang, jadi 30 khatam lah. Nanti kalau Allah Ahad itu ada juga. Banyak kelebihan la ilaha illallah ini. Kita orang Islam jangan jangan tinggalkan kalimat la ilaha illallah ini. Dan saya kongsikan ini sebab Imam Haddad ini menggalakkan la ilaha illallah. Tapi jangan lisan sajalah, seperti sebelumnya itu sudah dikatakan dengan hati dan lisan, dengan hati dan lisan. Apa yang dengan hati dan lisan? La ilaha illallah. Satu hadis yang sangat panjang sini daripada Sayyidina Ali Ridha Naisaburi Raqiban. Baik. Kemudian alhasil daripada Sayyidina Ali kan, mula-mula daripada Husain, Sayyidina Husain dari cucu ini, sanadnya sanad keturunan Nabi semua ini. Saya baca daripada Ali Ridha. Kemudian dia berkata, telah mengijazai kepada aku Musa Al-Kazim, daripada Ja'far As-Sadiq, daripada Muhammad Al-Bagir, daripada Sayyidina Ali Zainal Abidin, daripada Husain bin Abi, daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali berkata, telah mengatakan kepadaku kekasihku dan sahabatku atau mertua Rasulullah SAW bersabda, hadatsani Jibril, Nabi bersabda telah berkata kepadaku Jibril, malaikat Jibril. Qala hadatsani Mikail, Jibril berkata telah berkata kepadaku Mikail. Qala hadatsani Israfil, Mikail daripada Israfil. Israfil berkata apa? Israfil berkata qala sami'tu Rabbil Izzah. Israfil berkata, malaikat Israfil mengatakan saya mendengar Tuhan yang Maha Mulia, yakni Allah Subhanahu wa taala, berfirman atau berkata la ilaha illallah hisni. La ilaha illallah adalah hisni, bentengku. Faman dakhala hisni amin amin azabi. Siapa yang masuk dalam benteng ini, tahu benteng ya? Siapa yang masuk dalam benteng tersebut, maka dia akan selamat daripada azabku. Ya. Maka ini hadisnya lah. Orang yang berbanyak la ilaha illallah tak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbanyak la ilaha illallah.
Baik. Kemudian disebutkan juga banyak. Imam Haddad juga dalam kitab yang lain, Tasbitul Fuad. Sesungguhnya Allah kan memiliki arsy. Ya, memiliki arsy. Arsy itu ada tiang. Kemudian dikatakan bila seorang hamba ini, fa idza qala al-abdu, bila seorang hamba berkata la ilaha illallah, akan bergerak ikan apa semua, tiang itu juga, arsy juga bergerak. Fa yaqulu Allah Taala uskun. Maka Allah Taala mengatakan pada arsy, diam, jangan gerak macam tu. Maka arsy berkata, tak ya Allah, aku tak diam melainkan kau telah ampuni pada orang mengatakan la ilaha illallah. Jadi arsy, makhluk-makhluk Allah semua saling menyokong orang ini untuk dapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Maka diampuni siapa yang, bahkan dalam hadis yang lain dibaca 3 kali dalam satu harinya, maka akan diampuni dosa-dosa sehari tersebut. La ilaha illallah ni baca 3 kali saja. La ilaha illallah, la ilaha, tapi dengan hati dan lisan tadi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Diampuni dosa satu hari itu. Dosa antara dia dan Allah, ya, dosa kecilnya antara dia dan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bahkan sebagian sahabat meriwayatkan satu hadis macam ni. La ilaha illallah ni bacaannya macam mana? La ilaha illallah, panjang ke? Atau la ilaha illallah, la ilaha illallah, seperti kita tahlil. Ada riwayat daripada sahabat, man qala la ilaha illallah wa madda bi sautahu ta'ziman laha, sesiapa yang membaca la ilaha illallah dipanjangkan, ya, dipanjangkan juga pastinya bersuara, ya, dilafazkan dan dipanjangkan. Ghafarallahu lahu 4,000 dzambin, Allah mengampuni untuknya 4,000 dosa. Qila fa illam yakun lahu 4,000 dzambin, bila dia tak ada 4,000 dosa, qala yaghfiru min dzunubi ahli wa jirani, maka Allah akan ampuni dosa keluarganya, atau kalau dah habis semua, dosa jirannya. Ini dalam Raudhul Fa'iq. Jadi la ilaha illallah. Selalu kalau talqin kan macam tu kan. Kalau talqin para ulama macam tu kan. Dibaca panjang. Tapi bukan zakat la ilaha, kosong fikiran dia. Tak. Ini baca panjang, baca pendek ada pahalanya. Ada khasiatnya. Subhanallah. Banyak di sini, banyak sangatlah. Insya-Allah jamaah semuanya insya-Allah tahu semua la ilaha illallah. Yang tak tahu tu nak buat je. Ya, nak buat. Yang tak tahu ni kadang buat sikitlah Ustaz, 10 jadilah Ustaz, 3. Tadi ada hadis 3, ambillah 3. Ya. Tak beribu. Sebelum tu kita nak perlu baca zikir-zikir para ulama ni kan. Tapi tak disebut di sini dalam bab lain ni. Berapa banyak mereka orang ni zikir la ilaha illallah. Berpuluh ribu dia, berpuluh. Syekh Abdullah bin Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, ramai para ulama. Paling kurang kita ni berapa Ustaz? Ya 300 lah paling kurang. 300 sehari itu. Ya, la ilaha illallah. Tapi kalau nak berangsur yang 70,000 banyaklah sikit, lebih sikit. Banyak sikit supaya cepat. Kalau kita ambil sehari 1,000, ya 2 bulan lebih lah. 2 bulan lebih. Itu kalau yakin umur panjang lah. Ya. Kalau usianya yakin panjang lagi, saya insya-Allah 2 bulan lagi ni hidup lagi saya ni. Bolehlah dia jimat ini 1,000 sehari. Tapi kalau yang tak yakin, ya cepat-cepatlah settlekan dulu. Anak pula tak boleh harap nak teruskan ni. Sibuk pergi office pula ni. Baca sendiri. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 70,000 sekali seumur hidup. Pas. Boleh. Jangan fokus masak, jangan fokus garam pula nanti. Nanti tak ada garam pula. Ya boleh sebetulnya, tapi nanti Imam Haddad juga ada adab-adab dia.
Tapi eloknya kita masak kosong daripada masak dengar dangdut, Ustaz. Ya baik kita masak dengan la ilaha illallah. Lagipun kalau masak kan solawat je saja kan, supaya lebih sedap. Kalau masak nak lebih sedap ni, baca solawat masaknya, potong bawangnya. Ini chef kita ni tahu ni baca solawat. Baca solawat saja. Jadi rasa itu menarik kan. Sampai duduk. Seperti tadi kan, di setiap keadaan, di setiap waktu, di mana-mana tempat kita ni zikir. Mana yang lebih afdal? La ilaha illallah ke solawat? Dua-dua tu afdal. Jangan pilih satu saja, tak. Kita perlu banyak. Kita perlu vitamin vitamin A untuk mata, kita vitamin C untuk mulut kita, untuk antibodi kita, telinga supaya tak pekat, baca, air makanlah vitamin apa, hati kita, ginjal kita, tulang kita kan perlu semua kan, banyak vitamin protein yang banyak kita perlukan. Zikir-zikir ni baca sebagiannya 300. Ulama ya, sebetulnya kalau ulama kan ada zikir yang mereka laksanakan dalam keadaan memang betul-betul duduk saja, dan ada zikir yang mereka laksanakan sambil beraktiviti. Tapi sebagian mereka dah menyatu zikirnya, dah menyatu zikirnya, akhirnya di setiap keadaan dia berjualan dia zikir terus, sudah zikir tu. Zikir seperti yang saya kongsikan kan, ulama Madinah yang masih hidup tu kan, berhadapan dengan orang je masih zikir. Tapi itu sebetulnya boleh dilaksanakan. Tapi lala sekali kalau orang tak faham, kita pula tak ambil tumpuan, tak ambil perhatian, orang tu kecil hati pula nanti, sombong pula nanti. Kalau dia orang ni, para ulama yang datang juga, ustaz-ustaz juga, ulama yang lah husnuzon kepada dia orang. Dan memang agak kalau tengok zahir sombong, nampak tak ini sangat. Bukan sombong, dia tak sibuk dengan dunia sudah. Dia sibuk dengan zikir dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir-zikir ini ada yang mengatakan kan ada ijazah lah, perlu ijazah apa semua kan. Sebetulnya ijazah tu tak perlu, sudah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah. Solawat terus saja, solawat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali thariqah-thariqah khusus tu kan. Dan thariqah-thariqah khusus mungkin ada cara sendiri ulama-ulama mereka, tapi kita terus daripada Nabi Muhammad SAW. Sebab sanadnya seperti tadi, sanadnya terus daripada sanad keluarga terus. Jadi sambunglah la ilaha illallah, la ilaha illallah, baca terus zikir la ilaha illallah. Baik. Ada soalan mengenai zikir ni? Kan zikir, orang-orang kan lain kan, ada yang suka baca zikir astagfirullahalazim, bagus istighfar, dan istighfar pun perlu juga, kunci sekali. Solawat, tapi di akhir zaman ini digalakkan solawat lah. Sebab solawat kenapa? Sebab solawat ni pahalanya tak lebur oleh riak. Kalau orang nak tunjuk-tunjuk pegang tasbih kan? Saya pegang tasbih contohnya, tapi saya tak pernah bawa tasbih. Kalau ada orang bawa tasbih contohnya kan, macam ni, apa yang dizikirkan? La ilaha illallah. Kalau dia riak habis, lebur semua, tak dapat pahala. Kalau solawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi, dia nak riak pun nak apa, lagi-lagi kalau dia tak riak ya, riak saja masih ada pahala, lagi-lagi kalau tak riak, itu perbanyak solawat. Sebab kenapa? Sebab termasuk kunci untuk buat baik itu solawat sebetulnya. Untuk nak mudah buat baik kan, kita kan susah kan nak buat baik, perbanyaklah solawat, insya-Allah ditarik. Solawat ni guru sebetulnya, ya ni Nabi kan, maksudnya guru dan penarik kita untuk buat baik. Orang yang susah buat baik, perbanyakkan solawat. Tapi banyak tu ya ikut gaji kita lah. Kita cakap gaji banyak tu berapa agak-agak. Gaji 300 sebulan cukup ke? Sehari tak cukup kan? Sehari cukup mungkin kot. Tapi kalau sebulan tak cukup 300. Berapa Ustaz? Ya ribu lah, beribu kan. Solawat 1000 ke 1000. Kalau ada grup solawat itu masih okey lah. Tapi kalau grup yang lain ya elok juga kan. Elok juga, tapi jangan sampai nak tunjuk tunjuk dirinya.
Sebab syaitan main-main syaitan ini. Kita mula-mula ikhlas. Sebab dalam grup kan ramai orang kan. Ada grup zikir ini kan. Tak tahu muslimat saya pun tak tahu ada kata ada. Tapi alhasil ada grup ni. Ya. Istighfar, salawat alhamdulillah lah. Tapi elok-elok istighfar atau salawatnya ada orang memang lurus, kita husnuzon saja jadi baik sangka. Kita sendiri kadang upgrade-nya pagi hari bila dia tulis dah habis bacaan, dah selesai bacaannya, bila dia tulis pukul 5. Alhamdulillah, ya kita zahirnya ya sudah kita syukur, tapi yang tulis tu kena hati-hati. Awak tulis ni memang saja tak ada masa lain ke atau macam mana ke? Kan? Atau saja nak tunjuk saya solat tahajud ni. Saya bangun ni nak tunjuk solat tahajud atau saya pun istighfar dah baca. Itu bahaya. Mula-mula syaitan tak buat apa tau. Mula-mula kita ikhlas. Kan mula-mula kita ikhlas kan? Tak ada apa, kita memang la ilaha illallah atau zikir yang lain kita tulis ikhlas. Lala sekali ada kawan pula datang. Masya Allah awak awak kalau ni tu apa tulis upgrade apa ni? Update kan? Bukan upgrade. Update apa ni? Update bacaan ni sebelum subuh Masya Allah nanti baca ni. Akhirnya dia pun selepas itu update-nya tu selepas tu update-nya apa? Nak kekalkan pujian. Kan dah dapat pujian kan? Mula-mula kita ikhlas. Mula-mula saya ikhlas, saya update bacaan saya. Masa ni dengan bacaan tercepat. Yang lain tak habis, saya cepat dulu. Kemudian ada orang puji. Pasti ada orang puji. Sebab syaitan akan cucuk orang untuk puji dia. Atau tak, ya syaitan sendiri akan puji dia. Oh Masya Allah. Akhirnya, oh iya, kena kekalkan lah pujiannya. Ini yang bahaya lah. Kalau ingin mengekalkan pujian orang lain, maknanya bukan ikhlas, bukan kerana Allah SWT. Sama dengan orang yang bukan setakat zikir, update apa semua. Sama dengan orang yang duduk di saf pertama, di tempat solatnya, di surau, di masjid. Selalu duduk di sana. Mula kan ikhlas kan, nak taubat kepada Allah, nak dekat kepada Allah. Lala sekali ada pujian orang. Oh inilah orang soleh ni. Kalau solat dia di depan je. Datang awal orang ni. Itu keduanya bukan jabaran untuk yang puji tadi, tapi yang dipuji. Yang keduanya pujinya itu nanti datang. Oh kena datang nih, kalau tak kena kecam pula saya nanti. Hari itu dipuji, sekarang nak dikecam. Akhirnya takut dikecam atau ingin dipuji. Itu takutnya. Tapi ya kena lawan lah, benda ni pasti berlaku juga. Syaitan bermain kan. Kena lawan. Kalau boleh elakkan. Kalau soft tu jangan dielakkan soft ketiga. Tak soft pertama, elakkan dengan cara lain. Mungkin ya bersihkan diri kita dari ikhlas. Kalau tak boleh juga pindahlah surau lain sebelah kita sebelah sana. Jadi surau sini cakap dah tak hadir. Padahal kita ada kat sana. Belah sana pula kadang ada kadang tak ada. Kita belah sini lagi elok. Janji orang cakap macam tu tapi Allah tahu yang lebih baik, itu kerana Allah. Tapi kalau nak update ni ya tukarlah sikit, petang sikit. Contohnya maghrib paling lambat nak update pukul 7 atau maghrib, update lah pukul 3, pukul agak lambat sikit, normal macam tu. Tapi selalunya terlupa selalunya. Seperti Al-Quran ni tak update berapa kali tak update. Akhirnya tak update semua berapa bacaan berapa minggu. Tapi alhasil bukan kita nak suuzon atau buruk sangka kepada orang yang buat macam tu. Tapi kita kena hati-hati bila dah ada pujian atau kena hati-hati ketika nak beramal satu amalan. Khususnya zikir ini. Sama zikir la ilaha illallah, pahalanya besar, tapi bila dibuat kerana manusia, kerana selain Allah Taala, naudzubillah min zalik, juga tak akan ada pahala. La ilaha illallah, tauhid, insya-Allah orang perbanyak la ilaha illallah, hidup dia husnul khatimah, insya-Allah. Kunci husnul khatimah la ilaha illallah berbanyak. Kalau ada orang yang takut fakir, takut miskin, baca la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ya. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ini kalau orang ada takut miskin. Saya takut miskin. Sebetulnya istighfar pun sama juga ya. Istighfar itu menarik rezeki, menarik kehidupan yang selesa, menarik pasangan, menarik anak. Menarik anak ni bukan menarik apa ya. Boleh dikurniai anak, pasangan,
Istighfar banyak juga istilahnya. Alhasil zikir semua banyaklah. Kan. Tapi paling kurang kita ada la ilaha illallah, ada solawat. Solawat pun banyaklah fadilahnya solawat ni. Kemudian paling kurang la ilaha illallah, solawat, istighfar. Inilah kita kan. La ilaha illallah untuk Allah, solawat kita untuk Nabi, istighfar untuk dosa-dosa kita lah. Paling kurang ni 3 lah. 3 kali 3, 900 paling kurang. Kalau ambil 300-nya, kalau 1000 ya 3000, alhamdulillah. Kalau takut miskin tadi, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kalau nak hidup hatinya, supaya hati ni selalu mengingati Allah, baca apa? Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, baca 40 kali. Baca 40 kali. Di sini Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta selalunya dibaca bila ni? Dibaca sebelum subuh kan? Sebelum solat subuh. Ribat Al-Mustafa pernah buat dulu kan? Ribat Al-Quran ni. Selalunya kalau dulu Yaman ni, aliran Yaman. Thariqah Yaman ya. Dibaca sebelum solat subuh. Yakni Qabliyah, sebelum Qabliyah tu ada Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah kan 100 kali. Itu untuk menarik rezekinya. Kemudian selepas tu baca doa fajar tu. Kan? Baca doa fajar selepas baru baca ni. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum. Ini untuk apa? Mengelak atau menjauh daripada kematian hati. Mengelak daripada matinya hati. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin 40 kali. Lepas witir tu amalan Habib Ali Habsyi kan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Orang-orang susah, banyak masalah, banyak sakit, tak tenang kehidupannya, baca doa tu. Itu zikir Nabi Yunus. Allah SWT akan berfirman, fastajabnahu wa najjaynahu minal gham. Aku kabulkan dia dan aku selamatkan dia daripada kesusahan. Selepas zikir ni, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa kadzalika nunjil mu'minin, Allah berfirman, seperti juga aku akan menyelamatkan orang-orang mukmin. Janji dia baca zikir ni. Sekali lagi zikirnya bukan setakat lisan tapi dengan jinan atau hati sekali, janan ya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Banyak kalau nak cakap zikir, tapi 3 ni jangan tinggallah. La ilaha illallah, solawat, istighfar. Istighfar ni pilih istighfar saja dah banyak sudah. Ya, paling kurang kita astaghfirullahalazim banyak kali. Bila nak banyak di sini zikir. Bila nak berani, misalnya penakut, orang ni takut. Takut apa? Takut musuh, takut jin, takut apa saja sudah. Takut ada orang buat jahat kepadanya, apa yang perlu baca? Baca hasbunallah ni'mal wakil. Ya. Baca berapa kali? Ya, paling kurang 40, afdalnya 450. 40 kali. Hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil. Tak. Apa difirmankan oleh Allah SWT? Wa qalu hasbunallah ni'mal wakil, itu saja sebetulnya. Lupa saya. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wazadhum imana. Alhasil wa qalu hasbunallah ni'mal wakil. Ketika Nabi Muhammad SAW dikepung oleh para musuh-musuh ni, akhirnya disuruh baca aja hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil. Baca 40 kali. InsyaAllah ada keberanian dalam diri kita. Bila ada orang nak buat jahat, dia tak akan berani buat jahat sudah. Tapi kalau nak mujarab, 450 kali. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadhum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah. 40 kali, 400 kali. Ini dibaca. Salah kita kan. Jadi kalau ada orang buat jahat kan, ini dah dia rancang kejahatan dia dah. Nak merompak atau nak mencuri atau nak buat jahatlah kepada orang yang baca ni. InsyaAllah tak jadi dia. Imma tak jadi dia takut
atau tak jadi dia celaka, atau tak jadi dia mati pada masa tersebut. Tapi kita tak tahulah orang tu siapa kan. Orang yang buat jahat kepada kita ni tak tahu. Baca je ni. Ada yang buat jahat, dia pasti terhalau sendirinya. Istilahnya termasuk pendinding jugalah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalau yang ikut Khulasah Madat ini, Habib Umar baca 40 kali kalau tak silap. 41 kali macam tu. Dibaca ketika kan ada Wirdul Latif, kan? Ada Wirid Sakron, ada Hizib Nawawi, kan? Wirid Nawawi itu ada kan? Sebelum Wirid Nawawi kan baca Yasin dulu kan? Baca Yasin. Kemudian baru Wirid Nawawi. Di akhir Wirid Nawawi ini ada Hasbunallah wa ni'mal wakil. Boleh ini kan? Jadi fadilahnya sangat besar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yang hasbunallah wa ni'mal wakil berapa kali? 80 kali. Oh, 2 kali ganda. Wa fidu amri ilallah ya. Innallaha basirun bil ibad. Itu berapa? 11 ya. Itu 11. Jadi ada yang 40, ada yang 80. Hasbunallah wa ni'mal wakil, paling kurang 40. Tapi eloknya dibaca bila Ustaz? Dibaca pagi supaya kita dilindungi sedari pagi sudah. Subuh tu. Pagi kita berani sudah nak buat, bukan berani kita nak gaduh dengan orang atau nak perang dengan orang. Istilahnya tak adalah syak nak masuk sini berani. Awak tak takut ke nanti kawasan ni kan kawasan hitam, kawasan gelap, istilahnya ya kan kawasan macam tu kan. Kan orang kadang bukan sekat mencuri terang-terang macam ni. Ada orang yang hipnotis dipukau tu. Yang dipukau, ada orang yang dipecah, gitu dia kan macam-macam kan. Jadi baca kalimat tu. Para Habib Zani kita tanya kenapa muslimin sekarang banyak terkena musibah. Banyak kena bala istilahnya. Kepada dirinya, ada yang dicuri, ada sakit, kemalangan, banyak-banyak kejadian yang berlaku. Dikatakan sebabnya mereka tak ada zikir kepada Allah. Nak keluar rumah tak ada zikir, masuk kereta tak zikir, akhirnya ya tak kisah juga akhirnya. Tapi kalau kita dah mula-mula berzikir, maka itu adalah afdal nantinya. Baik, kemudian sedangkan zikir yang dapat mencakup seluruh makna zikir, begitu juga hasilnya secara zahir dan batin adalah zikir la ilaha illallah. Tiada sebab af'alul qalbi ya, perbuatan hati ada pahala. Kan nak masuk Islam ni ada 3 kan, tasdik bil qalbi, membenarkan dengan hati, mempercayai dulu, baru nanti dengan lisan kan, kemudian dipraktikkan dengan arkan, yakni dengan anggota badan. Tasdikul bil qalbi wa nutqun bil lisan, macam tu kan. Kemudian al amalu bil arkan. Jadi sebelum la ilaha illallah kena yakin dulu, pastikan tiada Tuhan melainkan Allah, ya. Kemudian melafazkan, orang ini Islam. Yang berikutnya dia kena praktis dengan kalimat itu sendiri. Yang percaya kepada Allah, dia kena solat, zakat dan seterusnya. Itu kalau nak masuk Islam. Oleh kalau orang ada yang ditalkin, orang nak meninggal kan? Waalaikumsalam. Orang yang nak meninggal kan ditalkin, la ilaha illallah kan, macam tu kan? Sebab kalimat ini memang siapa yang mengakhirkan kalimat dia atau perkataannya la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Tapi ada sebagian orang cakap bagi alasan, Ustaz, kalau saya zikir la ilaha illallah, nanti dia tak sampai illallah dah mati pula. Contoh la ilaha, mati dia. Akhirnya dia berkeyakinan tiada Tuhan macam tu saja. Macam mana orang ni takut su'ul khatimah pula? Tak.
Allah tak tengok lisannya. Sebab kalimat la ilaha illallah kan tasdiqu bil qalbi mula-mula. Jadi hati dah membenarkan, lisan saja tak mampu nak ucapkan sempurna. Jadi Allah tengok hatinya. Kalimat ini kan ketika hatinya sudah tasdik, membenarkan, meyakini, ya sudah, dia walaupun kalimat tu tak sampai illallah, dia masuk orang-orang yang terselamat daripada azab insyaallah. Baik. Jadi itu ya. Dia adalah zikir yang diperintahkan untuk dilakukan terus-menerus untuk pemula, orang yang nak kembali kepada Allah, memula, nak patah balik istilahnya, nak berjinak. Ini adalah zikir la ilaha illallah, dan orang yang telah mencapai punca kembali kepadanya. Orang yang tingkatan tinggi juga ahli zikir ini juga zikirnya la ilaha illallah. Tapi nanti apa yang membedakan? Yang membedakan rasanya. Yang membedakan adalah rasa. Pemula boleh mengucapkan la ilaha illallah seperti orang yang dah tingkat tinggi, tapi rasa yang dirasai oleh orang-orang yang arif billah tak dapat dirasai oleh pemula. Dia kena jalan dulu. Sama kalau kita naik bukit atau naik katakanlah bangunan tinggi kan. Bangunan tinggi bangunan merdeka tu? KLCC kan. Kalau seandainya kita tak naik lift kan, kalau tak naik lift, naik tangga. Naik tangga kan sikit kan. Mula-mula kita nampak dinding je kan. Bawah tu kan nampak highway, nampak jalan, nampak. Tapi kita naik, dikir terus, nampak satu tingkat. Oh, nampaklah cantik lah. Terus sampai ke ujung baru nampak semuanya. Wali Allah SWT ni, yang kita tak nampak apa-apa. Kebesaran Allah ni limit untuk kita. Maksudnya kita nampak tu sedikit, tak banyak. Tapi kalau mereka yang sudah di atas nampak semuanya. Sana. Jadi fikiran mereka pun lebih luas daripada kita yang kefikiran kita. Jadi zikir tu pemula katakan la ilaha illallah, terus je la ilaha illallah, naik terus naik. Sampailah tingkat ke 100 baru nampak dia nanti. Mungkin atas lagi kan, bukan setakat 100 saja. Istilahnya kalau dah tinggi baru nampak, oh ada laut sana, baru dia boleh tahu. Boleh tahu. Jadi jangan tinggal kalimat la ilaha illallah, salawatnya dan yang hasbunallah wa ni'mal wakil boleh, wallahu a'lam. Saya yakin muslimat pun atau muslimin sini ada zikir yang istiqamah ya. Zikir kalau dah istiqamah lama jangan tinggal sudah. Baik itu la ilaha illallah, ya hayyu ya qayyum, atau la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin kan. Zikir banyak sebetulnya memang. Sebab kenapa sebagian ulama ini memang dibuka, hijab dia dibuka atas zikir ni. Akhirnya nampak. Semua zikir tu ya kita tak tahu keutamaan hakikat, keutamaan dia, tapi pasti banyak. Alhasil jangan sunyilah satu hari ini daripada berzikir kepada Allah Taala. Kalau berzikir pakai baju, berzikir masuk rumah, zikir masuk tandas, itu zikir orang mukmin biasalah. Kalau kita nak up sedikit, nak tinggi sikit, ya zikir tambahlah zikirnya. Ya. Selalunya kan orang kan kalau satu samalah baju lah sama. Kita kan kurang istimewa. Walaupun harga dia sama-sama mahal, tapi rasa tak best lah. Saya nak yang limited edition. Ya. Kan macam tu kan, orang kalau dunia kan seperti itu kan. Naik kereta pun, walaupun kereta ni dah kereta mahal ni, tapi ramai yang orang punya seperti dia, sama. Masih tak tengok sampai kereta ni satu dunia di tempat tu. Tak ada begitu macam. Sepatutnya mukmin tu bukan dunianya tapi akhiratnya. Kalau kita sama-sama zikir saja sama dengan yang lain, ya sama nantinya. Tak, kita kena naik. Alhamdulillah tak seperti dunia. Dunia kita kena buang masa, buang tenaga kan. Zikir hanya kita untuk akhirat lebih mudah insya-Allah bagi orang-orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bisawab. Masih dah. Ini solat Jumat ni sekejap lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
ربي فكهنا وفكه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل قدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأكل تعلم نهدى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض أن ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تعالى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابه الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين. InsyaAllah kita bacakan Fatihah ya untuk jamaah kita dan saudara-saudara kita lah yang tak hadir kali ini, ramai yang tak sihat ini. Mudah-mudahan Allah Taala berikan mereka kesihatan, afiah. Al-Fatihah minna Allah yashfi marda jama'atina wa marda man ahsana ilana wa man arafana shifaan ajilan wala min hawla wa ala man asasana bi natisha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik. Di zaman sahabat ya, sahabat sekali saja baca Fatihah sembuh sakitnya. Itu kena khusyuk, kena suci mulutnya, kena suci hatinya. Tapi kita perlu berjamaah lah. Mudah-mudahan sebab berjamaah ini diterima oleh Allah SWT. Baik, terima kasih semuanya. Ustaz pun dah sampai. Jazakumullah khairan katsira. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.